Madam? Alan Robert Ki Umeki. Molok mon roy bi. La ko bi emet dem buta ko biski. Man ni ni. Rebe na mo ga mo roy da. Tolo. Hato so sianga. Iya. Alaba da ni mo ngori. Sinmer. Ha? Sinmer. Sinimbel. Kagak nanti ni. Nanti ni orang nama yang mana mai muri. Yang mana nanti? Ya, apa kubu kubu timur ya? Karena awal nanti tu pun mai ke. Enam orang kasut tu mau ikan tahu kita kasut nama. Kau nak kambing tak? Iya. Iya kan, kau nak ikan tahu kita kasut. Kau ni? Kau nak kambing ke? Kau kongsi sana, kau nak nama kau guru. Kapur tu bukan nampak dia betul kira orang kan. Eh, orang orang mandang sini. Nada ada yang jangan. Oh, lepas bangun, kau tu lepas kau.